kena ni kan. Ah, kena. Soalah, saya nak grammar juga ni. Ada-ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Luar biasa baiknya Allah SWT. Macam biasa live mesti terkejut-terkejut. Dan hari ni lebih-lebih terkejut daripada biasa sebab ada ada orang negeri mana eh? Ira, bendera mana? Hai. Banyak negeri hari ni ada di rumah ni hari ni. Alhamdulillah. Ada yang mana lain? Tu dia. Ah, tu dia. So, dia macam-macam bahasa ada hari ni. Bahasa bahasa Kelantan lagi. Pahang. Okey okey. So, okay, siapa orang lepek? Orang lepek. Betul tak boleh dengar nanti kan? Mila nak minta tolong eh, tak ada suara. Tak ada suara. Mila nak minta tolong, boleh bagi tahu tak jelas ataupun tidak lah Mila. Garam, garam. Garam Mila. Dengar tak Mila punya live ni? Suara Mila boleh jelas komen. Tak? Tolong komen. Jelas ataupun tidak? Alah, jawablah. Tak jawab lagi ni. Hilah kata tak ada. Tak ada suara. Ada tak suara? Suara, suara. Ada, ada datang. Boleh komen. Ada syuhada Mila minta tolong. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Okey. Nak bagi tahu siapa sebenarnya sebelah Mila ni? Yang kecil-kecil tu muka buat balik. Ada, ada sama tak? Ada. Muka wajah ada sama. Siapa ni? Siapa sebelah Mila nak bagi tahu ni? Siapa ni? Siapa? Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Jelas. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Jelas sayang. Terima kasih Kak Dia. Terima kasih. Mila nak bagi tahu siapa sebelah Mila ni? Cakaplah. Assalamualaikum. Saya mak saudara. Belah umi dia. Belah umi dia. Belah umi. Padanya. Dia cakap makcik Mila. Padanya. Ni kakak adik. Mak kandung Mila punya adik. Mak saudara lah. Nombor 6. Nombor 6. Tahu yang dengan orang Pahang, orang Rauk. Tapi duduk Kuala Lipih. Pada Tengku Kuala Lipih. Kampung Dalih Hilir. Kampung Dalih Hilir. Ni nak cakap Pahang ke nak kena cakap Kelantan ni? Boleh KL boleh, tak cakap. Kelantan boleh, kita orang boleh belaka. Cakap Pahang ke? Nak makan sambal itu boleh. Nanti orang Pahang dengar suka. Betul. So hari ni kita nak masak apa? Kena panggil Macu. Macu. Okay. Macu. Macu. So hari ni kita nak masak apa Macu? Nama glamour Nora Darling. Nora Darling bukan Nora Darling. Nora Darling. Nora Darling bukan Nora Darling, Syed. Nora Darling ni. Nora Darling. Kampung ni kampung Darling. Oh, kampung Darling. Nak buat apa Macu? Nak buat apa nama dah tadi? Jeruk kedondong. Rumah Milia ni bukan setakat follower Milia je yang geram buah kedondong kat belakang. Kedondong. Ini kedondong fresh. Jadi Makcu datang tadi dengan ramai-ramai tadi pun cakap, ya Allah sakitnya hati dia tengok apa tu buah kedondong tu. Tapi tak dibuat apa-apa. Kita tak buat apa-apa pun eh. Ni dah kopek dah. Dah kopek. Kita buat jeruk dia mak, dulu. Mak yang itu mak tengok mak dulu. Tu. Banyak. Senang je kita tunggu gelegak dulu air dia. Mana buat air dia? Boleh Macu nak tu tunjukkan eh. Dalam 1 liter air. Air masak. Mak dah jerit. Air 1 liter ke? Ni dalam ganggaran 1 liter lah ni. Kita guna satu ni. Satu paket besar. Satu paket besar asam. Macu ni 3 liter. Tak tahu berapa liter lah ni. Kita tengok kat atas ukuran lah. 3 liter lah. Macu Mila Adik. Mak kandung Mila. Orang Kelantan ni. Orang Kelantan lah. 03 lah. Jamila Zakara, assalamualaikum Mila. Masak apa hari ni? Hai Nora Darling, salam kenal dari Kok Diang. Kedah. Kok Kedah, salam kenal. Kok Diang, kita ada juga anak saudara. Kat sini. Ada rumah petani Pendang. Oh, Pendang di Pendang Kedah. Tak takut mak. Ada anak buah di Pendang Kedah. Guna asal ni. Asal benda apa ni? Oh, ni kalau macam ni kera pun lagi. Kera. Ni kera. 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 Okey.
Kenapa Mak Su nak tanya? Kenapa kena rebus? Reboh lah dulu bagi dia sebati tu air asam dia ni kan dia akan keluarkan apa ni rasa dia tu masam-masam masing dia tu tapi kita kena letak cuka ke tu nak utuk dia tahan baik. Atau ampang pahal-pahal ke tak? Pahal lah ni ada orang pahal ke tak kena yang ni Mok Su yang ni Mok ha ni. Mok Ngah. Ni pun kakak Mak. Okey, tadi nombor berapa? Tadi nombor? Nombor 6. Nombor 6 yang bongsu. Nombor 4. Ni bongsu. Adik beradik Ibu Emilia. Ni nombor? Ni bongsu lah. Nombor 7. Nombor 7 ha. Nombor 7. Ni jangan jumpa juga ni. Jangan kan selalu nampak yang ini dengan yang itu. Ni jangan jumpa. Tu kakak Emilia tu. Ni kat mana? Ni orang Bacok. Kelantan. Bacok. Kat Bacok. Cek kecek Kelantan sikit orang ke Kelantan nak tengok. Orang tak pandang kecek Kelantan. Mak saudara dengan anak saudara dah macam sama umur dah. Mak saudara muda-muda belaka muka mak saudara. Dia malu. Adik kita malu nak kecek Kelantan. Masya-Allah. Okey, ni garam. Ni garam kita kena buat. Ni dah basah nak kena letak garam juga. Kena masuk juga. Kena masuk juga. Dua sudu. Ni kita nak buat apa? Jeruk eh. Jeruk. Jeruk ke dondong. Ni makan dengan makan begitu. Makan saja. Ini cari balang. Cari balang. Bubur dalam balang. Bubur dalam balang. Nanti dah air dia sejuk kita bubur. Acau. Boleh acau. Orang Melaka kata acau. Buat acar. Makan nasi panas-panas buat acar. Tu boleh potong. Macam makan yang Mak ingat tak dulu botol kosong-kosong cantik. Lawa jeruk kedondong tu. Cantik. Lagi nampak awak panggil tadi. Adulah Fauzia, terima kasih Atika, Nurmala, Nurizan, Abdul Rahim cakap cantik adik-beradik makcik. Allah. Dah macam mak, dah macam sama umur dah kami semua ni. Tak make up mana pun. Tak tentu. Nak buah gula separuh. Nak kena minta Ida botak. Eh, nanti senduk tak ada senduk. Senduk. Senduk minta tukang masak. Senduk. Kena senduk. Salma Taib cakap assalamualaikum Mila dengan Mak Chu. Darling lama tak dengar Nazli menyanyi. Saya dari Jalan Kok Diang. Tak boleh nyanyi. Saya biarkan Mak Chu masak dulu. Kan saya nyanyi kan hujan turun. Nak nyanyi. Nak dengar menyanyi ya. Lama dah tak menyanyi ni. Boleh juga menyanyi. Mak Mok Su boleh nyanyi ke? Boleh. Atika Syafi'i, comel-comel belakor tu. Comel-comel belakor. Pandang. Nyanyi pun pandang tapi lama dah tinggal karaoke. Ni kena tunggu sampai, kenapa tak habiskan dua? Satu cukup. Satu cukup. Rasanya cukup. Agak-agak. Macam mana nak masak? Macam mana nak tahu sampai masak? Gegok tak apalah. Tapi buahnya? Kat dalam ni basuh yang tu Ni jeruk. Lauk masakan ni diorang terbanyak tanya adalah jeruk kedondong. Jeruk kedondong. Jeruk kedondong, rumah kami alhamdulillah ada kedondong mak tanam. So lebat-lebat belaka buah dia. So kita manfaatkan kedondong. Betul. Hari ini. Kalau tak dia jatuh ke bumi. Betul. Buat tak boleh. Tak boleh letak air panas-panas. Nanti kena sejukkan juga. Okey. Mujahid Safi dek. Terima kasih dek. Ambil kedondong nampak fresh-fresh kedondong ni. Allahuakbar. Tu dia. Nampak. Ui, buah kedondong. Suka. Mak Su daripada Kelantan daripada Perak. Baik, Mak Su daripada Kuala Lipis, Pahang, Darul Makmur. Masuk live. Ada daripada Kelantan, Darul Naim. Ramai tengok ni. Alhamdulillah. Terima kasih.
kasih. Jangan lupa like Facebook page Syed Melah Tanbi Hussein. Mak Su tak boleh. Okay. Mak boleh share dengan kepada sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan semua. Mak Su cakap agak-agak. Hari sangat special. Mak Su diimport daripada negeri Pahara Rumakmur untuk masakkan jeruk Kedondong. Kedondong. Wow. Mana asam, asam apa tu panggil? Asam. Asam boy, asam boy. Asam boy tadi kita air nanti dia akan tuliskan lah air 3 liter. Kalau asam girl tak boleh. Tak boleh. Nak boy juga asam boy. Sebab guna asam boy ni kita jeruk hari ni besok boleh makan. InsyaAllah esok boleh makan. Oh besok makan. Hari ni tak boleh makan. Hari ni tak boleh. Hari ni ambil bau. Telan helio je lah. Telan helio ambil bau je lah ni. Kena tengok je. Tengok je tu. Aduh. Esok boleh makan. Lepas tu masuk dalam juga? Masuk dalam. Oh, cukup dah masuk dalam. Esok kita sabarlah. Dah masak jeruk hari ni, besok makan. Macam tu. Air rebus panas-panas. Rebus panas-panas. Demi tuan 3 liter. Masukkan asam boy. Satu paket asam boy. Letak gula, letak garam. Letak gula, letak cuka. Kadang-kadang asam boy ni dia tak masin. Kadang-kadang tu dia kena tambah garam juga. Sedap. Okey, sedap. Dia masak sendiri, dia kata sedap. Aduh. Sedap lah tu. InsyaAllah. Tunggu dia gelegak. Terima kasih tuan-tuan. Jika ada soalan, boleh tulis, boleh komen nak tanya apa. Betul. Nak tanya Mok Cu apa, Mok Cu jawab secara live special untuk you all semua. Saudara Mok Cu secara live. Datang jauh dari Pahang ni. Pahang. Kuala Lipis. Kuala Lipis. Satu kampung dengan Datuk Siti Nurhaliza. Betul. Tak jauh. Tak jauh 11 km je. 11 km saja. Waalaikumsalam Siti Hawa. Hari ni Mila dengan Makcik Mila yang dari Kedah daripada asal dia. Pahang. Pahang, Kuala Lipis. Kuala Lipis Pahang. Pahang Kedah je. Daripada Kelantan yang lain. Semua dari Kelantan. Betul semua. Mak hari ni ada Kelantan. Kakak cuba nak tengok Aina suka. Ada yang kenal ke? Dia tunjukkan ni. Tunjuk apa? Okey. Yang biasa ada yang biasa pergi camp Bandar Negara Kuala Lipis tak? Ada tak? Tahun 2009. Okey. Kita ke sana dia bang. Saya nak ke sana. Oh. Ni dia. Ni kopek dia. Di belakang tabir ni nampak. Kopek kedondong. Kopek kedondong. Ni belakang tabir proses dia. Tahu-tahu je dah siap kat depan sini kan. Ni ada ni semua adik-adik daripada Kelantan. Daripada mana Kelantan eh? Di mana Kelantan? Oh, Bacuk. Boleh pakai mic ni, nanti clear sikit. Apa nak cakap? Ketik Kelantan lah. Tak pakai mic, jadi clear sikit. Tak payah. Oh, dia malu. Rupiah cakap, Mak Cu apa nama? Maimunah. Rupiah cakap, salam sunok tengok buah kedondong Aileo melilih kita dari Singapura. Terima kasih orang Singapura tengok ni. Dia tengok ni, buah kedondong ni semua. Adik ni. Macu orang panggil kat orang. Salam dari Kuching, Sarawak. Orang Sarawak pun ada. Soalan adik-beradik Mak Emilia berapa orang ya? Tolong jawab. 8. Siapa yang pegang buku salah silah keluarga tu? Adik-beradik Mak Emilia berapa orang? 9 semua. 9 orang. Pasti meninggal ada 2. Meninggal 3. 3. 3 meninggal. Yang sulung, yang nombor 2, yang nombor 5. Nombor 1 lelaki. Mak Cu dia pun masak, dia pun segala silah pun. Dia 9. 9 orang adik-beradik. Mak dia. Okey. Yang sulung tu lelaki, yang nombor 2 lelaki. Yang nombor 5 perempuan. Kahwin dengan orang Terengganu. Okey, kita kembali ke Sri Mentas. Pergi ke Mak. Pergi ke Mak pula. Okey, kita pergi. Kita dah gelap dah. Ini kena letak mic kat Mak yang. Mak. Apa perasaan
Mak. Mak, pakai mak. Mak, pakai mak. Pakai mak. Kalau nak cepat pegang, ni sejuk ke dia nak ke mana? Kita bubuh dalam bekas besi ni. Cepat sikit. Tak nampak mak ni? Dah tak payah. Haa, ni mak. Assalamualaikum. Apa nak kak? Bubuk sakit. Belum kita lah mampulah kalau dia cakap ada tahu aku dah. Mak pernah jumpa kan? Mak pernah jumpa. Mak mana dia pernah jumpa? Tak pernah jumpa eh. Mak Kelantan je kan? Saya panggil Umi Mak Kelantan. Ni Mak Melaka. Ada Mak Johor banyak, dah tua-tua banyak mak pula. Macam mak lah. Dah tua-tua banyak anak. Betul. Macam mak dah tutup banyak anak. Dulu tak ada anak. Bila tutup banyak anak. So depan tadi apa dah. Kisah tukang masak secara live. Lepas tadi kita lihat kemeja untuk sediakan barang-barang masakan. Macam gotong royong lah. So di samping tu juga kita ada sesi mengurut. Masak ada, gotong royong ada, urut ada. Mak tak senara mak? Aku tak buang angin. Depan ke belakang. Allah boleh mengurut ni. Sampai tu kita ada sesi mengurut. Suara lang dalam live. Ada gotong royong, ada urut, ada. Ke sini pula. Okey mak, kita ke sini pula eh. Mak kata mak ada sejukkan. Okey, kita ke depan pula. Sini sini pun juga. Sini. Sini sini pun sejuk. Sejuk sikit sebab dia nak kena sejuk. Nak sejuk. Tapi situ boleh. Ini jadi tinggi. Oh. Air dia, air dia pakai mak? Ha? Ya, air dia sekali ni nak meletak dalam tu. Oh, kena gebus ni bawah ni tu. Ha. Biasakan jeruk apa-apa kan dalam seminggu sebulan baru boleh makan. Ini esok boleh makan. Oh, kalau tak sini. Awak dapat coklat? Mangga pun boleh bawa dia ni. Ha, boleh. Mangga pun boleh. Ha, okey. Tak ada orang ni. Macu mana macu? Tak ada orang. Kenapa? Nampak jeruk je. Macu. Dah. Lepas tu macu. Macu dulu tahun 2009. Tukar masak di IKBM. TB apa? BTN. BTN. BTN Kem Kuala Lipih. Dari 2009 sampai 2013. Tak ingat dah lama dah. BTN Kuala Lipih. Siapa yang pernah pergi kursus sana? Boleh dah jumpa kan? Waktu letak je nama tu. Boleh. Tukar masak kat sana. Macam kenduri kendara, seronok nampak. Terima kasih Maimunah Sanusi. Lepas tu tukar masak sekolah menengah, sekolah arak 3 tahun, sekolah menengah 2 tahun. Sekarang ni profesinya tukang urut. Malulah. Malulah kita. Macam mana dulu dalam rumah? Tak boleh panas-panas. Nanti dia lembek. Ketuk pulak. Dia biar dulu. Dia kena sakit. Dia kena sakit. Kecil-kecil je. Nak beranak tu. Okay, kita. Nak tunjukkan lepas tu, lepas dah masak ni. Kita nak masukkan ni. Okey. Haalah. Dia nak tunjuk. Boleh panas. Boleh panas. Tapi nak tunjuk. Nanti orang tunggu lama. Okey, boleh nampak dia? So ni tadi bila letak kat sini sebab nak sejukkan. Mak. Nanti orang tunggu lama sikit. Tak kesian. Boleh tahan. Macam tu je. Masuklah oi. Masuklah oi. Oi, gelang. Biar dia jatuh. Tu kan tak cukup air kan aku boleh masak lagi. Tapi sedap sedap. Sedap ni. Sedap kuah dia memang betul. Bila rasa dia sedap. Kuah dia pun dah sedap eh. Kuah pun apa tu mangga sedap ke tak? Boleh boleh. Boleh buat. Mungkin dulu bila tak apa-apa pandai makan. Oh kena tutup macam ni. Ni satu balang nak jual berapa ni? Yalah kalau orang nak berniaga kan? Betul. Sebab kedua-dua mahal tau. Betul dia. Kedua-dua berapa?
terah lagi nego. Mak aku tak terah nego lagi. Bagi dia. Baru bila tahu hari ni kena masak dahulu. Ya mak, pokok satu pun mak tahu tu dah makan dua balti dah mak. Ya itulah Singapura tu. Tak habis habis kan? Tak habis habis. Eh, bola mula kau yuk. Masih dah. Nak balik tu. Nak balik lagi. Pada Allah SWT. So macam ni lah. Kena masak dahulu tadi. Mak Ngah cakap. Masak. Macu. Setahun pun tak sekali jumpa. Sebab tu tersasul-sasul. Setahun pun tak sekali. Kalau Rai setahun hanya sekali kan. Ha. Dia tak ada kan Allah SWT dah nak buat apa tu konvo di Melaka. Alhamdulillah rezeki dapat jumpa. Rezeki dapat jumpa. Itulah so, sebab tu tersasul-sasul sebenarnya. Jadi nampak Nila bila nak bagi tahu ni dah siap dah kejadian dia. Subhanallah luar biasa banyak. Sedap ni, sedap ni. Dalam pada kita tak janji ada satu lagi menu yang memang luar biasa. Nila sendiri tak tahu buat tapi Mak Mokcu tolong buatkan. Mokcu tolong ajak untuk Mokcu. Anda semua. Mokcu speaker. Dengar tak? Macam so saya rasa saya boleh tinggalkan anda semualah. Kan so dah faham dah? Dah boleh buat peniaga dah. InsyaAllah boleh buat peniaga ni. So ya, saya kan? So saya tinggalkan halal. Anda semua halal dalam halal aja resipi ni. Halal. Oh dah halal. Halalkan resipi dan insyaAllah mudah-mudahan eh. So perkongsian ini bermanfaat untuk anda semua. So saya tinggalkan anda semua dalam rahmat dan penjagaan Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sayang anda semua. Terima kasih Mokcu. Mokcu. Tambah eh. Mokcun. Mokcun. Okay. Okay.